aspek kesihatan awam juga akan diberi perhatian dalam memupuk budaya sihat serta menangani masalah penyakit tidak berjangkit seperti kencing manis, darah tinggi dan obesiti. Kerajaan bersetuju untuk meneruskan agenda nasional Malaysia Sihat. Dalam sesi sembang santai bersama anak muda, Dr. Shantesh Kumar telah membangkit isu berkenaan penyakit jarang jumpa. Oleh itu, kerajaan akan memantapkan pengurusan klinikal penyakit jarang jumpa di Malaysia seperti lisosomal. Selain itu, ke arah gaya hidup sihat juga, kerajaan bercadang untuk meluaskan kenaan duty excise ke atas produk-produk minuman bergula dalam bentuk pracampuran berasaskan coklat atau koko, malt, kopi dan teh. Kerajaan juga bercadang mengenakan duty excise ke atas produk cecair atau gel mengandungi nikotin yang digunakan untuk rokok elektronik dan vape. Bagi memastikan kesiapsiagaan perkhidmatan kesihatan awam, kerajaan akan bekerjasama dengan Persatuan Bulan Sabit Merah dan St. John Ambulance untuk meningkatkan akses dan capaian respons perkhidmatan ambulans. Kerajaan telah bersetuju untuk menyambung pelantikan secara kontrak lebih 10,000 pegawai perubatan, pergigian dan farmasi selama tempoh khidmat wajib selama 2 tahun kepada maksimum 4 tahun bagi memastikan kesinambungan perkhidmatan dan sebagai persediaan pengajian kebakaran mereka. Sebagai tambahan, sukacita diumumkan kerajaan bersetuju meluluskan penajaan program kepakaran dengan peruntukan RM100 juta untuk manfaat 3,000 pegawai kontrak perubatan dan pergigian. Krisis pandemik ini telah menerokkan masalah kesempitan hidup, keganasan rumah tangga dan kemurungan sehingga menjadi punca kepada isu kesihatan mental. Maka, bajet ini memperuntukkan RM70 juta bagi terus memastikan isu kesihatan mental ini diberi keutamaan. Antaranya, untuk memperkukuh perkhidmatan sokongan, kaunseling dan psikososial, menambah program advokasi serta memperkasa peranan NGO sebagai penggerak program kesihatan mental. Selanjutnya, kerajaan juga bercadang untuk meluaskan skop pelepasan cukai pendapatan individu bagi perbelanjaan pemeriksaan kesihatan meliputi kos khidmat konsultasi pakar psikiatri, ahli psikologi klinikal dan kaunselor yang berdaftar.